OK 对吧？这样，来，再来一遍。好，好，好。Jalan. Gendut-gendut. Malu. Tak lupa, tapi tak kejelasan. Ibu pasti nak kena. Oh, sorry.
maklum. Gak ada yang dipikir. Kalau nengek, kok kayak gitu bukan nanti kau yang ini?
Jangan sampai
OTW ya. Gak usah OTW kakak. Halo sayang. Halo sayang katanya. Puji sapat sayang sayang. Burung punya romari ke? Kita nih. Besok. Eh mbak pulang mbak. Ben, yang ini kak Mel. Halo, lu pulang lo. Om tahu. Kamu tuh. Oi, bapak ini, oi, bapak ini kok gak normal sih, Pak? Gak ada, Ice. Saya memang gak dipamitin, makasih Tuhan, Pak. Salah mbaknya, deh. Gak apa. Kita makasih. Ya. Mioli ini, Mbak. Kancak kok Mioli. Wah, Mioli lah. Yang di sana banyak sayur, Pak. Oh, iya. Yang murah di sana sayur. Bulan apa lagi baru-baru sayur. Oh, iki neng desa. Desa. Berarti tekan desa rene iki. Oh, neng desa kota. Aku dulu di sini loh, Mbak, sama sama dia. Oh. Terus pindah. Udah tahu lebih mati. Aku pindah. Yo yo plem. Ayo Mbak. Ya. Makasih, Mbak. Ya. Mulai. Warung mulai. Mbak, pateni loh, Mbak. Ayo di pateni. My husband Miu Kong. C Kampe. Kampenya kopi. Kopi. Not. Allah Akbar. Cok, ngapo? Ini pisangku, mana pisangku? Ini ngapo ini? Kenapa kok jalan langsung? Ini pisangku, mana pisangmu? Mana enak menyebabkan? Oh iya. Pisang. Nang omaku jenengnya gedang. Nang omaku sopapa jenengnya itu. Nang omaku papa nana. Nang omaku gedang. Pisang gedang. Gedang ambur. Kok gedang ambur? Iyalah. Uduh. Gedang ambur. Pisang di opo kita ya amin amin ku liburan ke Batu Rio di kamar pacarku lo jeruk mangan jeruk lah ku atai ku apa so bisa teh atai ni hao ni hao apa快！你好，嗯，那有看到我们吗？那有我们是天津，想到了，想到你了，就叫书记，看呀，看，对呀，他，我这个嘛，看到吗？我穿红衣服了，祝你，我得了哦，祝你，是，红衣服了，祝你。 没事，没事，柔柔好，放假吧，等没关系，一点点的。没有放糖啊，我说这个你都没有放糖，可能珍珠有放糖，不是那个牛奶。 没有放糖，阿婆都没有放糖。哇，十八，十八。哎呀，十来万不，我都要拿去打浪浪。那你过来找我喽。阿婆你好吗？好，比如。怎么来的呢？准备。 买这个珍珠买的，阿弟买给你啊，不是啦，姐姐买给你。
sobek nih. Oh iya, ya, itu. Itu. Salah. Ya. Itu. Udah. Yang lu. Ya. Omen, omen, sengkang kau lu lah. Percaya saya. Yang cincin, cincin yang yang. Eh, itu. Kita tak tunggu lah. Kayaknya.我们讲那个白眼啊，台湾你有吗？台湾没。你有事吗？阿呆。什么白眼？嗯，一些树它不吃。你树不能吃，行哦。这个有酸刀，有酸刀，有很多东西里面。啊，不能吃，不是树的。是是是，有树我给你。我不以。南哥。Ngopi sair tanpa luatan. Bro ngopi bro. Ropo asliku. Yonge ni tempatku. Anakku udah empat. Anak empat. Ini anak ibu mah. Lebih banyak. Itu lah nih ke momen canggah akan tak aja lah momen hal pengiyo. Terlalu jujur. Bani bani. Sudah gede. Sah. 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 Ntar musik lah ngomong ke anak era tua. Musik mau bahasa ngapain? Youtube apa? Oh Youtube. Tapi aku sih tak enak. Ini enak sih nyala orang. Wali aja wali. Wali lagu-lagu syahdu. Ayo tang mah. Boleh baca nih. Apa ya? Ya. Cukah hayu ah. Woi ya. Cukah hayu omen hamil sebuan. Cukah seta ah. Nita, wata cah sangamen. Oh, wata hayu. Minum cuncu nai cah. Dangdutan anak ya bro. Aura dangdutan itu jarang tau. Aku tak nak rancangku mah, aku punya aku. Kafe. Apa kan lu? Jadi setel kok di sini. Setel dangdut kenapa? Ini ya suka mu lu. Buat di sini apa namanya? Ayu tinting kah? Kan gak sih? Kok inget ranorot? Salah-salah. Thank you like-nya si Putra Bungsu sedang menonton. Ada sinyal, Mbak. Iya, nak amu, nak aku kan. Ngopi yuk, biar jangan kepikiran bojone wong. Kampe. Minumnya kopi kok kampe. Kopi lo. Ora kena iyo, ora iso. Ale ora. Lanjut lo. Ya kalau kan ya tadi dia. Cuma kau kok kita pernah. Ini ya kena. Kemarin aku tunggu. Musikmu enggak enak ya? Tidak enak. Nanti HP ku sitok ya. Membuat musiknya tak. Ini dong HP ku satu lagi. Cuma aku. Aku tak tuh. Entah naik kamarku. Oh, setahu kamu juga semut. Kamu apa hasil mah? Hasil mah? Hasil. Ini tadi lho. Landi. Masuk landi laku belas. Itu HP untuk Pak Ijo, ini HP untuk Pak Imin. Wah, anakku naik itu lho mbak. Siapa HP Cia ini? Ini di YouTube rumah kok nenek. Oh, nak anggolnya yang cinta lah ni. Aku telefon anak. Ini jadi pagi ada. Amari wala. Di padian, senja ya. Oh, tak
nih bagian sushi. Sushi ya. Mewah. Nak nanti tengah hari. Tengah. Tengah上班。
明年到回家。明年。对呀、啊，明年我老公回家。妈来呀！啊，我。哎呦，那么大。阿弟。不要。那轻松，轻松点。嗯。轻松点。对呀、啊。硬硬的。硬硬，你不敢射啦？你射那个啦。这个啊，我有许多呀，我有啊，不用减肥啊，棒棒好看，现在都有，嗯，嗯，你哪有？先要一把子。My dear way. Oh my dear way, mama. A bit dark, I'm coming.아빠는좀생각이이래고개매매응딱놀아가는것같네오케이좀어야플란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 我弄了一件衣裳，我来一件喽。我叫我干的哟。我来一件，我给你穿的。什么？我这一件帮你做。你拿个什么？会再煮稀饭了，那稀饭吃到明天了。哪一个？稀饭啊！稀饭啊，还有很多啊。对啊，就是叫他不要再煮了。哦。明天还可以吃吗？可以吃吗？可以，还有放冰箱。放冰箱啊！晚上都放冰箱，明天就放个电锅热。放电锅，放热热哈，可以吃。不知道你来，忙一下大来那边看呐、啊。阿婆啊，没关系了，晚一点了。我不要干，我老板不好意思。等下我去干那个我阿妈而已。不，我哪里有？听不落去，其他没来。跟阿妈都没有出来，天天有。不是今天的有去买菜吗？有，天天有去买菜。对呀、啊，礼拜六、礼拜天，现在的。我阿公没有啊，现在的当然有去哦。现在没有嘞。有时候他去那个做布签，当然交上去做布签了。对。阿妈，我的阿妈。阿妈还做布签。有。以前我阿公还有啊，他有一个礼拜两次去做布签，可能现在我阿公没有啊，当然有去。没有嘞。我看到那个我老板有时候有前面的我们过那个，可能我老板还有在家里了。早上，对啊，中午十一点我看到他这次还有，可能没有出去玩了。他就有去买菜，天天会去。不是那个阿妈，我老板了，我的老板阿林呢？阿林。我老板啦，他不知道名字。哦，他你不知道那个我老板名字？不知道。只知道哪个啦？阿妈做个。对嘛？哦，没讲。哎呦，有时候。
lontong balap kami anak mak kita tenang kok orang megang siaran langsung boleh kita kumpet itu tak boleh kita kumpet
Makan biar gemuk, biar bohai. Gak usah diet-dietan. Lampung banyak orang Lampung sini. Parah tuh mas. Banyak biar seksi, gak usah diet-dietan. Bakso, ayo bakso beranak. Beranak dia. Bakso beranak, yang makan belum beranak. Udah. Ini katanya bocah. Anak dia lari semua. Iya, iya. Kami lagi maam. Kong, telarmu kong. Tapi jelas itu lah begini ki. Kong lah kong. Woi, ada pupo. Kan si pupungnya. Takkan pupo bokongin mami, woi kopi pi. Dah. Jauh pupo. Mantap. Tambah lagi ya, Pak. Kami ini buru waktu. Tapi semani. Ini enggak ada duitnya, Pak. Nanti tahu orang itu saya buku sepi. Mantap. Itu. Lah, ini yang duwe kok apa? Beneran, pate silver bro. Enak apa lo? Mbak Serli, cari apa Mbak Serli? Tempe.